KKM juga mendapati kebanyakan kes daripada kluster di Hospital Umum Sarawak adalah berkait rapat dengan kluster terbesar di Kuching, iaitu kluster persidangan keagamaan di sebuah gereja, iaitu 29 kes atau 51.8%. Jelas Datuk Dr. Nur Hisham, tiada kes yang berpunca daripada pengendalian kes yang disahkan positif dari ward COVID-19 dan unit rawatan rapi di hospital tersebut. Sehingga 29 April 2020, seramai 2,003 orang kontak rapat telah dikenal pasti susulan aktiviti pengesanan kontak rapat dengan secara aktif yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan. Didapati 1,950 anggota kesihatan adalah negatif ujian pengesahan COVID-19. Tambah beliau, langkah-langkah pembendungan secara aktif telah diambil bagi memastikan kelangsungan perkhidmatan di HUS adalah terjamin. KKM telah memulakan aktiviti perkhidmatan kesihatan mental dan sokongan psikososial di semua fasiliti kesihatan KKM, termasuk aktiviti bantuan awal psikologi secara individu dan kumpulan.